Rasanya tak bad. Kopi lah. Menu Rahman untuk Burger King ya. Sangat puas hati ya. Dan sangat puas hati. Okay, hari ni kita nak cari menu Rahma dekat Burger King eh. Kita tengok ada ke tak ada apa menu Rahma dekat Burger King ni. Jom kita cari. Kita guna drive thru je lah. Dia tak payah masuk kaunter. Dengan air je. Daging satu, ayam satu. Daging satu, ayam satu boleh? Daging satu, ayam satu lagi. Nak tambah apa lagi? Dah tu je. Tu saja main depan. Okey, asyik. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel, Cik Puan Aini. Okay guys, sekarang ni Manakah tengah viral tentang menu Rahmah. Okay, so kita orang tadi petang decide nak pergi cari beberapa menu Rahmah. Okay, so kita orang pergi ke Burger King. Burger King. Okay, so masa tu kita orang saja ditanya pergi kat drive-thru. Kita orang tanya, ini ada ke tidak jual menu Rahmah? So, kata akak tu dia kata ada. So, kita orang ambil menu Rahmah ini daripada Burger King. Okay, nak tahu tak dalam dia ada apa? Okay, so jom kita tengok eh. Ada apa eh dalam Burger King ni? Okay, ni ada burger ayam, burger daging dan juga dua cawan air. Dua cawan air. Okay, air. Untuk satu set ni, satu set burger dan juga air, harga dia hanya RM5 sahaja. Okay, so kita orang nak cuba yang ni burger ayam, yang ini punya, yang Salih punya burger daging. Daging. Okay, so jom, kita makan set menu Rahmah kasih sayang. Okay, kita tengok makan, belum makan. Okay, sebelum makan kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Amin. Kita tengok apa yang ada dalam dia. Okay, dia. Kita ada air apa ya? Air kok. Coca-Cola. Air kok satu cawan ni. Ya. Dan juga burger. Besar air dia. Okey lah, RM5 kan? Ya lah, air dia saya. Haa. Tu ayam. Tu ayam burger. Ni. Beef burger eh. Beef burger. Daging. Daging. Dari bagi sos. Buka eh. Bagi sos. Jeng. Haa. Kita try menu Rahmah yang tengah viral sekarang ni. Burger King pun ada menu Rahmah. Okay. Harga dia hanya RM5 sahaja. RM5 sahaja. So, apa ada dalam dia? Tengok tu eh. Ada itu Salih punya. Ada roti, ada burger daging dengan ada. Okay, burger alam. Burger ni. Okay, ni burger ayam dan burger daging eh. Okay, so kita letak sos. Tak sah dulu. Okay guys. Tak sah dia. Okay. Padu, padu eh. Sayur ni Aini tak makan. Ini sos cili ke? Sos cili. Aini bagi Salih. Tak makan sayur. Okay. Tak sah lagi eh guys. Okay, Burger King ni I ni belum pernah try makan lagi. So I ni tak tahu rasa Burger King ni macam mana. Sama ada sama macam Burger McD ataupun KFC. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Rasanya tak bad. Okay lah, menu Rahman untuk Burger King ya. Sangat puas hati ya. Dan sangat puas dia. Macam Salih punya
burger daging ni ada cheese eh? Hmm, ada macam sos dia. Sos tu, oh sos. Sos. Sos mustard. Hmm, sos macam BBQ smoke gitu. Hmm. Hmm. Chinese pun tak ada. Siap. Daging tak ada. Cuma ada roti, roti apa, apa daging ayam dan juga air. Kalau okey lah, RM5 kan, cek bajet. Menu apa? Menu Rahmah kasih sayang. Kasih sayang. Kalau korang, bolehlah saya pergi ke Burger King untuk dapatkan menu Rahmah kasih sayang. Oh, nak pedas boleh tambah lagi sos eh. Sos cili eh dia bagi. Kalau nak pedas boleh tambah lagi. Tambahnya guys. Kalau nak pedas. Tu. Nanti kita try cari lain pula menu Rahmah. Okey, boleh. Ya, guys. Besar begitu. Berhati kan? Berhati. Tebal. Daging ni tebal juga. Berapa ni? Dah masak umumnya lagi. Nak makan ayam. Eh, burger ayam pula ya. Burger ayam. Tebal besar. Di sini pun tebal. Kita swipe. Ada bahan ayam, ayam makan daging pula. Burger. Daging awak ni. Dia punya saya macam masak ayam pun punya smoke eh. Burger ayam ni rasa tebal kat isi dia. Rasa memang sedap lah. Rasa kan dia punya daging dengan sos dia, sayur dia. Orang kata boleh mengenyangkan jugalah. Orang kata kan? Betul. Kenyang. Baru separuh. Baru pun dah sekenyang dah. Sedap. Suara sedap lah. Ada lagi sos. Ni ada lagi. Tak nak. Lagi tak habis ni. Nak habis kan? Alamak. Tambah lagi sos ni. Walaupun burger dia simple tapi mengenyangkan juga. Puas hati lah. Puas hati lah RM5. Puas hati RM5 eh macam gini eh. RM4. RM4 setengah. Ini kita dapat full set eh. Kita dapat burger dengan air coke. Dengan air daripada Burger King. Air coke. Memang complete lah air dengan ni makan. Memang kenyang guys. Memang tak habis lagi makan. Tebal isi daging je. Memang tak habis. Tapi kenyang lah. Okay guys, untuk konten hari ni kita try iaitu menu Rahmah kasih sayang daripada Burger King. Okay, so siapa-siapa yang nak try bolehlah korang sebu pergi ke Burger King. Okay, dia hanya ada daging dan ayam saja. Untuk satu set dia ada burger dan juga air. Hanya RM5 sahaja. RM5 satu set. Okay. Ayam RM5, daging pun RM5. Okay guys, itu sahaja konten kita untuk hari ni.
menu Rahmah kasih saya daripada Burger King. Jumpa di next video. Jangan lupa tekan button like, share, komen dan subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.